Kalau nak upgrade membership tu ada charge apa-apa ke? Oh, kena tambah nilai dekat app HelloStyle. Okay, untuk upgrade membership tu dia bukan ada charge. Dia sebenarnya untuk taraf membership lah. Jadi kalau dia Betul. upgrade pada package yang 1,000, dia akan masuk balik dalam coin RM1,000. Jika ambil 500, akan dapat RM500 lah. Beza 100, 200, 500 dengan 1,000 punya silver, bronze dengan Gold. gold adalah commission dia, commission Yes. base. Jadi anda pun boleh upgrade dia kemudian lah. Jadi duit tu akan dapat balik, tak ada charge apa-apa pun. Sebab apa dia ada perbezaan dekat situ? Sebab kita kena bayar bank untuk proses fee. Jadi kita akan buat rate berbeza lah. Jadi komisi siapa yang ambil gold, commission dia lebih tinggi. Jadi Betul. akan datang, kita akan link juga dengan Hello Gold partner punya gold credit. Jadi anda ada commission Hello Telco punya SIM card, anda akan boleh link terus. Jadi anda boleh ambil daripada komisen singkat terus convert kepada coin Hello Go Lifestyle. Jadi automatik dekat situ anda akan dapat taraf paling tinggi. Sebab dekat sana kita ada, tak ada charge bank. Jadi mungkin dekat situ tak silap, saya pun lupa. Tak silap mungkin dalam 200 saja pun dah dapat gold punya taraf. Jadi akan datang boleh top up melalui Go Credit daripada Hello Telco punya app partner lah. Betul. Ha, tu je.